Okey, untuk latihan kali ini kita nak buat latihan nombor 7. Latihan 7 ya. Cari julat nilai x dengan menggunakan kaedah jadual. Find the range of values of x by using table method. So basically the same thing, kita nak tahu nilai x tu apa. Okey, of course lah ini soalan ni melibatkan inequalities, melibatkan ketaksamaan. Jadi kita akan dapat nilai dalam bentuk range. Okey, cuma kaedah yang digunakan ialah kaedah jadual, kaedah jadual. Okey, jom kita tengok nombor 1 dulu. Soalan nombor 1, x kuasa 2 tambah 8x tambah 15 lebih kecil atau sama dengan 0. So, kita dah ada bentuk am. Jadi, kita kena faktorkan. Langkah pertama, faktorkan dia. So, cikgu faktorkan x. Kemudian, kat sini kita nak buat 15. 5 darab dengan 3 dapat 15. So, kita buat kat sini positif. Positif lah, baru dapat 8. So, cikgu dah faktorkan dia. Kemudian, bermaksud jawapan dia kan, yang kalau kita ada kat sini, jawapan ni dah tentulah x yang pertama tu mestilah negatif 5. Yang kedua pula, x tu ialah negatif 3. Maksud cikgu, dia punya nombor rujukan dia. Ni bukan jawapan dia, ni sekadar rujukan. Okay, oleh sebab itu, kita akan buat kaedah table. Kita buat table macam ni. Table tu kamu kena buat ada berapa yang kotak? Okay, kat sini 1, 2, 3. Okay. Kat sini kita panggil apa? Kita panggil dia lajur . Ni kita panggil lajur. Lajur dia ada 4. Kemudian baris dia kita ada 1, 2, 3. Jadi 4 kali 4 lah. Ada 4 kali 4 kotak. Alright. So yang kat kotak yang kedua ni, lajur kedua, baris pertama, kamu buat dia punya untuk yang x sama dengan 5 ni. Yang ni. Okay. Meaning that, dekat sini kamu akan ambil nombor yang kecil, negatif 5 ni kecil. Jadi kamu kena buat x dengan negatif 5. Ni nombor yang kecil. Kemudian kotak yang hujung tu, lajur keempat, kamu kena buat x tolak dengan 3. Ataupun x tu negatif 3. Ini lajur yang keempat. Maksudnya negatif 5 tu nombor kecil dan negatif 3 nombor besar. So negatif 5 tu kamu letak dulu, iaitu sebelah kiri. Dan nombor yang besar sebelah kanan. Okay, cumanya sekarang kamu akan buat inequalities. Inequalities dia lebih kecil atau sama dengan. So maksudnya x tu akan jadi lebih kecil atau sama dengan. Manakala yang satu lagi pula, dia akan jadi lebih besar atau sama dengan. So dia lebih kurang macam ni. Bila kamu dapat range dia negatif 5 sampai negatif 3 ni kan, dia punya nombor rujukan dia negatif 5 dengan negatif 3, kamu akan buat 3 kawasan. Cikgu pecahkan pada 3 kawasan. So kawasan pertama ialah x tu mestilah lebih kecil atau sama dengan negatif 5. Kawasan yang sebelah kanan pula akan jadi x lebih besar atau sama dengan negatif 3. Macam ni. So ada 3 kawasan. Macam ni. Sama macam yang kita belajar dalam kaedah graf dengan kaedah garis nombor. Sama je, ada 3 kawasan. Yang tengah-tengah ni pula apa? Yang tengah-tengah tu di antara negatif 3 dan juga negatif 5. Maksudnya x tu akan jadi lebih kecil atau sama dengan negatif 3, tapi lebih besar atau sama dengan negatif 5. Sebab dia di tengah-tengah. Okay, di antara in between negatif 5 dengan negatif 3. Meaning that, contoh. Jadi contoh nombor di antara negatif 3 dan negatif 5 ialah negatif 4. Manakala contoh nombor yang lebih besar daripada negatif 3 ialah negatif 2. Ataupun kamu buat kosong lah. Yang paling senang kosong. Dan satu lagi nombor yang paling yang lebih kecil daripada negatif 5. Contohnya negatif 6. Itu contoh-contoh nombor. Okay. So kita nak isi kat sini. Maksudnya cikgu akan isikan yang tengah-tengah. Iaitu dia punya lajur yang ketiga tu. X tu akan jadi antara negatif 3 dan juga negatif 5. Macam ni. Basically kamu tengah nak buat dia punya kemungkinan. Kemungkinan jawapan dia mana? Jawapan dia ada 3. Jawapan yang pertama, lebih kecil atau sama dengan negatif 5. Jawapan yang kedua pula, di antara negatif 3 dan negatif 5. Dan jawapan ketiga, lebih besar daripada negatif 3. So, kamu kata ada 3 kemungkinan jawapan. Okay, satu, lajur yang kedua, ketiga dengan keempat ini. Okay, ada 3 kemungkinan jawapan. Okay, cara kamu nak test dia, kamu akan buat, ambilkan. Kamu kena ambil yang, bracket yang pertama, letak dekat sini. Letak dekat baris yang kedua, lajur pertama. Kemudian yang satu lagi pula, kamu letak yang kedua pula, yang ni. Kedua pula. Ke baris ketiga lah kalau ikutkannya kan. Okey, jadi kita akan dapat macam ni. X tambah dengan 5. Kemudian X tambah dengan 3. Yang terakhir tu kamu gabungkan dia. Ni gabungkan, letak yang terakhir. Kamu dapat X tambah dengan 5. Dan X tambah dengan 3. Macam ni. Okey, kamu buat dalam bentuk kotak. Ataupun dipanggil jadual. Okey, lepas tu baru kamu buat testing lah. Kamu buat testing kat sini, kamu kata. Testing ni kalau saya punya X tu, nombor tu lebih kecil daripada negatif 5. Contohnya negatif 6. Jadi maksudnya negatif 6, X tadi tambah dengan 5. So negatif 6 tambah dengan 5. Negatif 6 tambah 5 dapat negatif. So jawapan dia negatif. Kita nak tanda negatif ni je. Kita nak tanda negatif. So X tambah 5 sebab kat sini kan. X tambah 5
Jadi maksudnya kalau X tu ialah negatif 6, kenapa cikgu ambil negatif 6? Sebab dekat dalam lajur yang kedua ni, cikgu nak test nombor yang lebih kecil atau sama dengan negatif 5. Cikgu ambil negatif 6. So, cikgu gantikan X tu dengan negatif 6. So, negatif 6 tambah dengan 5 dapat negatif, nombor negatif. So, kita nak nombor negatif eh. Dekat sini, kita nak yang negatif tu je. Okay, kemudian kalau yang X tambah 3 pula, kita buat cara yang sama je lah. So, kita buat kalau X tambah 3 pula, maksudnya X tambah dengan 3. Jadi, X tu negatif 6 tambah dengan 3. So, negatif 6 tambah 3 dapat negatif. Negatif juga. Okay, lepas tu baru kamu darabkan. Kalau nombor yang dalam bracket pertama tu negatif, darabkan dengan bracket yang kedua. Ni bracket pertama negatif, darabkan dengan bracket yang kedua negatif juga. Datangnya daripada jawapan yang kita ambil yang apa ni kat sini. Ni dengan ini, okey, negatif darab negatif. Okey, maksudnya dekat yang kat sini kotak yang ni, kamu kena buat negatif didarabkan dengan negatif. Kalau negatif darab negatif kita kena dapat positif. Positif ni yang kita nak. Negatif darab negatif dapat positif. Okey, positif tu yang kita nak. Okey, boleh? Okey. Cikgu buat yang kedua pula, yang ni pula. Kotak yang kedua ni cikgu nak buat dia di antara kan, in between negative 5 dengan negative 3. Jadi kita ambil negative 4 lah. Kita ambil test negative 4. So cikgu buat negative 4 plus 5. Cikgu dapat positif, iaitu positive 1. Kemudian negative 4 plus 3 cikgu dapat negatif. Dan positif darab negatif cikgu akan dapat positif darab dengan negatif. Cikgu akan dapat negatif. So ni negatif. Okay, last kali kotak yang terakhir yang sebelah kanan ni, cikgu buat negatif 3 yang lebih besar daripada negatif 3, kosong lah, kita buat kosong. Kosong tambah dengan 5, jawapannya positif. Okay, kemudian kosong tambah dengan 3, jawapannya positif. Jadi positif didarabkan dengan positif, kita akan dapat positif. Okay, dah siap dah kotak ni. Kemudian barulah last kali, kamu akan selesaikan soalan ini. Dikata, dia nak yang persamaan kuadratik tu, dia nak persamaan kuadratik tu lebih kecil atau sama dengan kosong. Maksudnya lah jawapan-jawapan yang negatif. Sebab kalau dia lebih kecil daripada kosong, mestilah negatif kan. So jawapan yang lebih kecil daripada kosong, jawapan yang negatif kat sini. Jadi kawasan yang biru ni yang kamu nak. Yang biru tu lah jawapan dia. Sebab jawapan yang last sekali kotak terakhir tu negatif. Kalau dia negatif, maksudnya lebih kecil daripada kosong. Jadi jawapan dia yang kotak tengah-tengah. Sebabkan negatif yang ni. Okay, jadi jawapan dia tengah-tengah. Okay, oleh sebab itu kamu pun buat jawapan dia dalam bentuk macam ni. Jawapan yang tengah-tengah, kamu ambil je dekat sini, kamu letak jawapan dia. Kamu kata, X itu lebih kecil atau sama dengan negatif 3, tapi lebih besar atau sama dengan negatif 5. Macam tu. Okay, ini kita panggil kaedah jadual. Okay, boleh? Okey, seterusnya kita nak buat soalan nombor 2 pula. Okey, nombor 2 ni cikgu akan percepatkan sikitlah sebab kamu dah, cikgu dah buat belajar ajar kamu slow yang nombor 1 tu. Nombor 2 ni cikgu cepatkan sikit eh. Okey, negatif 2x kuasa 2 tolak dengan 2x lebih kecil daripada 100. So cikgu jadikan dia bentuk am dulu. Negatif 2x kuasa 2 tolakkan dengan 12x tolakkan dengan 10 lebih kecil daripada 0. Kemudian cikgu akan faktorkan dia. So negatif 2 kat sini cikgu faktorkan dapat x kuasa 2 tambahkan dengan 6x. Kemudian tambahkan dengan 5, lebih kecil daripada 0. Kemudian negatif 2x, kat sini x. Kamu boleh guna kalkulator ni. Cikgu tak suka guna kalkulator, cikgu nak praktis. Jadi kalau cikgu sarankanlah kamu untuk tak guna kalkulator. Cikgu praktis guna teknik pemfakturan. Ni teknik pemfakturan yang kita belajar masa tingkatan 2. So kalau kamu nak mahir at math, kamu sepatutnya untuk tajuk ni lah. Kamu patutnya praktis tingkatan 2 punya. Okay, tak boleh. Maksudnya bukan tak boleh guna kalkulator. Kalau kamu depend on kalkulator je, nanti skill kamu tak meningkat lah. Okay, kalau kamu guna tingkatan 2 punya ni, lama-lama kamu makin power kamu punya pemfaktoran. Okay, next ialah cikgu nak buat dia punya kotak. So, kotak dia macam ni. Okay, 1, 2, 3, 4. Kemudian kat sini, 1, 2, 3. Okay, so kat sini cikgu nak buat dia punya, lupa pula nak buat jawapan kat sini. So, nombor rujukan dia ialah X sama dengan negatif 5. Satu lagi ialah X sama dengan negatif 1. Oleh sebab itu, cikgu nak letak dalam kotak ni akan jadi yang pertama kat sini, yang nombor kecil lah. X tu akan jadi lebih kecil. Kali ni lebih kecil lah sebab kertas samaan yang digunakan tu lebih kecil. So, kalau kertas samaan yang digunakan tu lebih kecil, kamu buatlah lebih kecil. Kan? Ataupun lebih besar. Kalau dia ada lebih kecil atau sama dengan, baru kamu letak tanda sama dengan. Kat sini dia tak ada letak sama dengan. Jadi, cikgu letak lebih kecil je. So, X lebih kecil daripada negatif 5. Okey, yang kat sebelah hujung pula, X lebih besar daripada negatif 1. Mesti lebih besar sebab dia ada 3 kawasan kan? Dia ada 3 kawasan macam ni. So, kat sini negatif 5
Sini negatif 1. So kita perlukan kawasan yang ni. Ini kawasan lebih kecil daripada negatif 5. Dan kawasan ini pula ialah kawasan yang lebih besar daripada negatif 1. Dan yang tengah-tengah ni kat sini. Jadi X tu di antara lebih kecil daripada negatif 1 tapi lebih besar daripada negatif 5. Di antara. Kemudian kamu buat dia punya kotak. Kat sini kamu punya kotak yang ni. Kamu letakkan, cikgu ambil negatif 2 depan dulu. So cikgu ambil negatif 2 darab dengan X tambah dengan 5. Kemudian kotak yang kedua ni cikgu buat X tambah 1. Dan last kali baru cikgu gabungkan dia macam ni. Okey, siap. Okey, baru cikgu akan letaklah jawapan dia kat sini. So cikgu nak pilih nombor apa yang lebih kecil daripada negatif 5? Kita ambil je lah negatif 6 lah. So negatif 2 kurungan negatif 6 tambah dengan 5. So jawapan dalam kurungan tu negatif kan? Darab dengan negatif nombor kat luar dapat positif. So ni positif. Okey, positif. Kemudian dekat nombor X tambah 1 pula, kita buat negatif 6 tambah dengan 1, jawapan negatif. Jadi positif darab negatif dapat negatif. Macam tu. Okey, kemudian yang tengah-tengah pula cikgu ambil nombor apa tengah-tengah? Negatif 2. Kita ambil negatif 2 tengah-tengah. So negatif 2, negatif 2 tambah dengan 5. So dekat dalam kurungan dapat positif, darab dengan nombor negatif kat luar. So dapat negatif. Okey, yang kedua pula ni negatif 2 tambah dengan 1, jawapannya negatif lah. So negatif darab negatif dapat positif. Okey, last kali yang ni kita ambil lebih besar daripada negatif 1 eh. Lebih besar daripada negatif 1 kosong lah. So negatif 2 kosong tambah 5. So dalam kurungan tu dapat positif, darab dengan kat luar negatif dapat negatif. Kemudian kat bawah ni pula kita ada kosong tambah dengan 1, jawapannya of course lah positif. Nah, negatif darab dengan positif dapat negatif. Okey, kalau kamu perhatikan macam yang kita buat dalam apa ni kaedah apa ni garis nombor tu, kamu dah tahu dah. Jawapan kat bawah ni, jawapan keseluruhan ni mesti dia ulang dia selang-seli. Kalau pertama tu negatif, yang kedua tu positif, yang ketiga tu mesti negatif balik. Dia selang-seli. Alright, jadi jawapan yang kita nak ialah, kalau kamu tengok, dia nak jawapan yang lebih kecil daripada kosong. Soalan dia nak lebih kecil daripada kosong yang ni. So yang lebih kecil daripada kosong mestilah jawapan negatif. So ada kat sini jawapan negatif, warna kuning ni negatif sebab dia kurang daripada kosong. Dan satu lagi yang belah kanan tu, iaitu jawapan untuk yang lebih besar daripada negatif 1. Ada dua jawapan yang dapat negatif. Jawapan negatif tu kita ambil yang last. Yang negatif yang last ni, yang ni dengan yang ni. Yang tengah-tengah tu positif. Jadi kita tak ambil lah positif. Walaupun yang atas tu ada negatif, kat sini negatif, bukan yang ni. Bukan yang ni juga, yang bawah. Yang bawah kita kena tengok. Ni tambah ataupun positif, jadi kita tak nak. Kita nak yang warna kuning sahaja. Disebabkan ada dua jawapan, kamu kena letak dua jawapan. Kamu kata, jawapan pertama yang ni, kamu kata X tu lebih kecil daripada negatif 5. Dan jawapan yang kedua pula, yang ni pula, kamu kata X itu ialah lebih besar daripada negatif 1. Alright? Okay, dan tu soalan nombor 2. Okey, seterusnya soalan nombor 3. Soalan nombor 3 pula, kita ada 2x tolak dengan x kuasa 2 lebih kecil atau sama dengan negatif 15. Kita buat bentuk am dulu, negatif x kuasa 2 tambahkan dengan 2x, tambahkan dengan 15, lebih kecil atau sama dengan kosong. Kemudian cikgu nak faktorkan dia, keluarkan negatif kat luar, so dapat x kuasa 2 tolak dengan 2x tolak dengan 15. Now, lebih kecil atau sama dengan kosong. Kemudian bawa cikgu faktorkan dalam kurungan, x kat sini cikgu nak buat x kat sini. X juga lebih kecil daripada kosong eh. Untuk dapat 15, cikgu perlukan 5 dengan 3. So 5 dengan 3, 5 darab 3 dapat 15, tapi nak dapat negatif. So negatif tu dekat nombor besar, iaitu 5. Okay, 5 tu akan jadi negatif, positif 3 kat sini. Okey, jadi jawapan untuk nombor rujukan kita ialah X itu ialah 5 dan satu lagi ialah X tu ialah negatif 3. Maksudnya ialah kalau kita buat dia punya garis nombor tu, kita ada 3 kawasan. Kawasan yang sebelah kiri tu mesti negatif 3 sebab nombor negatif 3 tu kecil. Jadi berada kat sebelah kiri. Kalau 5 pula nombor besar. Jadi kita letak belah kanan lah. Okey, baru kamu buat table. So kita buat table. Leceh kan teknik table ni? Alah. Dahlah panjang, space banyak pula makan. Tapi nak buat macam mana? Dia suruh buat kan? Dia suruh buat kaedah table. Kalau dia tak suruh, kalau dalam periksa dia tak suruh apa ni, kamu guna kaedah ni, janganlah guna. Lambat. Okey, kita buat table macam ni. Okey, cikgu buat yang ni kat sini X lebih kecil atau sama dengan. Sebab kat sini ada sama dengan. Jadi kat sini simbol dia ada sama dengan. Jadi cikgu kena buat benda yang sama, iaitu ada lebih kecil atau sama dengan negatif 3. Kemudian sebelah kanan pula X lebih besar atau sama dengan 5. Kemudian in between, X tu lebih kecil atau sama dengan 5 tapi lebih besar atau sama dengan negatif 3. In between. Okey, table kat sini cikgu nak letak kat sini ialah negatif X tolak dengan 5. Kemudian X tambah dengan 3. Kemudian baru last kali kita gabungkan dia X tambah dengan X tolak dengan 5. X tolak dengan 5 dan juga X tambah dengan 3. Okey. Now kita jom isi kat sini.
X tu lebih kecil atau sama dengan negatif 3. Kita ambil negatif 4 lah. So negatif, negatif 4, tolak dengan 5. Kat dalam tu akan dapat negatif 9. So darab dengan negatif kat luar dapat positif. Okay. Now kat sini pula negatif 4 tambah dengan 3, kita akan dapat negatif juga. Jadi tambah positif darab negatif dapat negatif. So yang last tu akan dapat negatif. Okay, yang tengah-tengah pula kita ambil antara 5 dengan negatif 3. Kita ambil kosong je. So negatif, kosong tolak 5. Dalam kurungan tu dapat negatif. Darab negatif kat luar dapat positif. So positif. Kat sini pula kita dapat kosong. Tambahkan dengan 3 dapat positif juga. Positif darab positif, of course dapat positif. Sebab dia nak selang-seli kan. Negatif, positif. Kat sini mesti jawapan dia negatif. Tapi kita berlakon, kena buat juga. Okay, X tu lebih besar atau sama dengan 5. Kita buat nombor 6 lah. So negatif 6 tolak dengan 5. Dalam kurungan tu 6 tolak 5 dapat 1. Darab dengan negatif kat luar dapat negatif. Kan? So dapat negatif. Kemudian 6 tambah dengan 3 dapat positif. So negatif darab positif dapat negatif. Dah tahu dah. Negatif jawapan dia. Okay, baru kita check balik dengan soalan. Dia kata dia nak lebih kecil atau sama dengan kosong. Lebih kecil atau sama dengan kosong, jawapannya mestilah negatif. So jawapan yang ni, kuning ni. Okay, dengan satu lagi kat sini. Sebab jawapan yang last kali tu ialah negatif. Jawapan yang last yang ni negatif. So itu yang kita nak, lebih kecil atau sama dengan kosong. Kita pun buat dua jawapan. Jawapan pertama kita ambil yang ni, letak X tu lebih kecil atau sama dengan negatif 3. Jawapan kedua ambil yang ni pula. Kita kata X itu ialah lebih besar atau sama dengan 5. Ada dua jawapan. Okay? Ada dua jawapan kat sini. Okay, siap. Soalan nombor 3. Okay, seterusnya soalan nombor 4 pula. Soalan nombor 4 dia kata X kuasa 2 tolak 4 lebih kecil atau sama dengan 3X. Kita buat bentuk am dulu. X kuasa 2 tolakkan dengan 3X, tolakkan dengan 4 lebih kecil atau sama dengan 0. Kemudian kita faktorkan dia. So X kat sini nak dapat nombor 4 kan. Okay, kat sini pula X mestilah 1. Untuk dapat negatif, kita letak negatif kat 4. Kemudian tambah lebih kecil atau sama dengan 0. Okay, now dia punya nombor rujukan dia ialah X sama dengan 4. Dan satu lagi X pula ialah sama dengan negatif 1. So maksudnya kat sebelah kiri negatif 1, sebelah kanan tu 4. So kita ada 3 kawasan. Kawasan lebih kecil daripada negatif 1, kawasan in between dan juga kawasan lebih besar daripada 4. Lebih besar tu maksudnya gue merujuk kepada lebih besar atau sama dengan lah. Berkaitan dengan kita punya soalan asal dia. Alright. Okay, kita buat table sekarang. Table. Okay, 1, 2, 3. Table cikgu pun dah apa ni, tak apa elok. Orang Pahang kata apa ni, ngenyok. Ngenyok. Okay, kat sini. Sini. 1, 2, 3. Okay. So, kita buat kat sini ialah X lebih kecil atau sama dengan negatif 1. X lebih besar atau sama dengan 4. Kemudian in between, X lebih kecil atau sama dengan 4. Tapi lebih besar atau sama dengan negatif 1. So, dekat sini kita dapat X tolak dengan 4. Kemudian X tambah dengan 1. Kemudian last kali, gabungkan dia X tolak dengan 4. X tambah dengan 1. Okay, jom kita buat. Isi tempat kosong kat sini. Okay. Kita nak ambil nombor apa yang lebih kecil daripada negatif 1 tu? Kita ambil negatif 2 je lah. Jangan fikir banyak-banyak. So, negatif 2 tolak dengan 4. So, jawapannya mestilah negatif. Okay, negatif 2 tambah dengan 1. Jawapannya mesti negatif. So, negatif darab negatif dapat positif. Dan bawah tu dah confirm dah kita tahu. Positif, negatif, positif. Tapi kena berlakon kan? Kena buat juga yang atas. Okay, nombor apa yang in between 4 dengan negatif 1? Kosong lah. So, kosong tolak 4 dapat negatif. Okay, kosong tambah 1 dapat positif. Jadi, negatif darab positif dapat negatif. Betul. Okay, last kali nombor apa yang lebih besar atau sama dengan 4? Kita ambil 5. 5 tolak dengan 4 dapat positif. Okay, 5 tambah dengan 1 dapat 6. Dapat positif. Jadi, positif darab positif dapat positif juga. Betul. Okay, siap yang tu. Okay, baru kita check balik apa yang soalan tu nak. Soalan tu kata dia mesti lebih kecil daripada lebih kecil atau sama dengan kosong. Nombor tu mesti negatif. So, nombor negatif tu kat mana? Table yang mana? Tengah-tengah. Ni, tengah-tengah ni. Sebab ni ada negatif. Tengah-tengah. Jadi, jawapan ni tulis satu je lah. Jawapan tulis yang ni sahaja. Iaitu X tu di antara negatif. Di antara 4 dan juga negatif. Negatif 1. So, X tu lebih besar atau sama dengan negatif 1. Tapi lebih kecil atau sama dengan 4. Okay, macam mana? Boleh kan? Okay. Selamat mencuba. Take care. Bye-bye.